Assalamualaikum, selamat petang. Sikit sini nak viral tentang Astro, servis Astro. Kalau terima duit, dia orang boleh ambil online. Bila time nak pindah, tukar alamat, buat terminate, semua online tak terima. Online tak dilayan, email pun tak layan. Tengok macam abang ni. Bila nak terminate, online, email semua tak boleh. Semua nak kena datang ofis. Apa servis Astro ni, collect duit bulan-bulan. Mengarut-ngarut. Betul nanti. Saya pindah rumah, mau transfer itu, online dia orang tak ada layan. Kita buang masa sini. Dia orang angkat duit, senang-senang online. Ini servis Astro, servis Astro. Kalau servis Astro terus macam ni, minta boikot je Astro ni. Bagi dia melingkup. Duit ambil ratus-ratus tiap-tiap bulan, bil naik-naik. Apa semua charge. Abang ni berapa jauh bang datang bang? Saya daripada Selayang ni. Nak pindah rumah, alamat pun tak boleh nak buat. Berapa kali abang hantar email bang untuk terminate? Sebulan lebih dah. Sebulan lebih abang, tak ada feedback . Atau wifi? Kasih share sikit ni Astro service macam makin mengarut. Duit online laju. Bila buat service online mengarut. Bila tanya dia punya sales person, customer service tak boleh buat apa. Minta komen, suruh hantar feedback dekat form. Siapa yang nak tengok? Tolong pihak berkuasa ambil tindakan sikit, tengok, pantau sikit servis Astro ni. Makin lama makin mengarut. Bila kita tanya feedback semua tak boleh. Collect duit bulan-bulan, kaunter buka 3 bagi orang beratur sampai kat luar. Ya, kita tanya demi servis. Apa dia punya jawapan kita dengar . Minta tolong share viral kau. Menyusahkan orang Astro. Yes brother, saya mau tanya brother. Saya online untuk pindah tukar alamat, call customer service, kenapa you all tak ada feedback, tak ada layan? Itu saya tak sure. Sebab saya nampak dia. Jawapan daripada Astro punya staff tak sure. So kita nak mengadu dekat siapa? DBKL, Bandaraya, Bomba. Bukan. Sebab saya, okay, you all, customer service ada satu handling objection dengan customer. Macam abang ni nak buat terminate, sebulan baru dapat. Saya nak pindah rumah, kita kalau ada TM sana, kita sudah terminate Astro. TM sana port penuh, diorang tak ada provide untuk extra port, kita pun terpaksa pakai Astro. Sekarang channel TV semua you orang sudah kacau. Okay, sekarang saya mahu you bagi jawapan dekat live sini. Kasih tengok you all punya service. Duit bulan-bulan angkat. Bila email, call, tak boleh reply. Kita nak pindah. You bila-bila duit saja online, boleh cepat dapat. Apa you punya jawapan? Saya mahu kasih you punya boss tengok pun tak apa, you Astro. Tak, cik sudah sampai customer service. Betul. Biar customer service window, tolong cik window. You pun customer service juga kan? Saya bukan. Kami ya direct, ya sales, dia ya, tolong customer. You orang punya sales bagian sales lah. Sales you orang banyak laju lah. Bila telefon customer service, semua pun cakap tak tahu. Semua tendang center. Habis kalau macam kita orang susah, PKP sudah 4 bulan tak ada kerja. Sekarang kita mau kerja, mau buang satu hari masa untuk you, bulan-bulan lagi kita bayar. Bila kita mau terminate, kasih stop account pun you orang tak terima. Habis sekarang kita kena tipu dengan Astro ke apa? Bila nak stop payment, macam ini abang. Habis bila payment tak stop, bill jalan. Siapa tanggung rugi? You orang ada buat penipuan ke apa sini? Saja bagi customer bill jalan, kita mau stop payment. Macam ini abang, satu bulan. Saya sudah mau stop dulu, mau pindah, pun tak jalan. Sekarang saya kena bayar 200 lebih. Siapa mau tanggung? Itu cik boleh buat aduan dengan customer service. Ya, sebab saya sebelum masuk sini, tengok you orang collect duit bulan-bulan, kaunter 3 saja buka, kasi orang beratur sini. Kita punya bill miss sikit saja you orang potong. So you kena upgrade lah service untuk customer. Tengok sini semua orang tua, warga emas, semua beratur. Apa you punya kelebihan? Baik you pakai TV 3, pakai MyTV box TV biasa punya kerajaan bagi. You orang ada angkat duit, charge customer tau. Every month tak ada miss, potong. Tak ada miss, potong. So apa you punya counter, you punya service tengok. 3 counter, you bagi orang beratur sini. At least you kena cepatkan proses. Buka counter banyak, you orang staff banyak. Duit tiap bulan collect. Kenapa staff tak cukup, counter tak cukup buka? Macam saya 4 bulan tak ada kerja, lagi buang satu hari masa sini, mau cari you punya office, mau telefon center, mau cari. Bila panggil installer luar untuk tukar alamat, kena bayar 200.
What the fuck, 200 lagi kena bayar. Kita bulan-bulan cas ada servis mak kasih you all. Tengok you macam mana jawab. So saya cakap saya sekarang tak, tak boleh tahu. Tak boleh jawab. Mesti nak tanya itulah you orang mesti tu, you orang kerja kita tak marah you, tapi you orang mesti tak ada jawapan untuk customer punya. Tengok macam ni abang terminate sampai bawa ini payung. Terminate sampai bawa ini piring. Apa you orang main servis? Telefon, email, tak ada guna email. Tutuplah, Astro. Pakai 5-6 tahun. Ah, tolong viral sikit eh. Astro main servis eh. Memang bad gila eh. Kalau PPR Kepong ada provide untuk Unify punya port, kita dah terminate dah. Ni pun terpaksa pakai temporary tunggu port kosong eh. Betul bang, sakit hati. Bukan kita suka-suka nak marah, kita sibuk bang kerja. Kau nak pindah lambat pun tak, kau tak layan. Dia orang bil sampai cukup dik potong. Ha, potong. Jawapan daripada Astro customer service, tak tahu, tak boleh buat apa, tolak kat kaunter. Macam hospital kerajaan eh. Kaunter tolak atas, atas tolak depan, depan tolak dalam. Last doktor yang salah. Ha, ni siapa yang salah pun tak tahu. Tak apa bang, saya cuma saya tahu. Saya datang nak jumpa customer service. Ni live ni bang. Abang buat sale pun, abang bagi tahu pun saya tahu. Tapi patutnya orang sale pun kena tanggungjawab abang. Saya pun dulu dah asal daripada sale bang. Saya telemarketing lagi, ambil duit orang tak jumpa saya telefon. Tapi kita kena jujur bang buat kerja. Ya, tapi abang kena cari satu jawapan untuk bagi customer solve kat sini bang. Kita pun marah. Bil bulan-bulan bayar, satu hari lewat potong. Ada lewat balas tu? Saya tak ada balas bang, bukan nak bohong. Itu yang saya ya, macam abang ni sebulan. Saya nak tipu buat apa ni? Betul-betul sebulan ni nak buat 10 minit. Dia orang Astro memang saja nak bagi bil jalan, bagi nama blacklist. Kadang-kadang kita buat sale bang, kita kena jujur dengan customer. Macam ni, macam ni, macam ni. Saya pun buat sale. Kita cari bukan nak target chief kota tu bang. Ha, kita cari berkat. Kalau besok kita jual, oh ini orang sale ni lah menipu, menyumpah belakang bang. Kita Melayu bang. Kita ada halal haram, berkat tak berkat bang. Betul, saya buat sale. Itu yang buat kerja yang ni lah. Macam kita orang kat sini memang kita orang pakai. Nah, itu saya bagi tahu lah kan. Banyak orang buat sales sekarang, kuih ke apa, semua tipu bang. Nak tegak, nak kejar sale, nak kejar komisen. Berkat tak tahu. Kita pun bukan baik, tapi kena pegang lah halal haram berkat duit tu kan. Semua buat sales, semua manis. Dia Ali bukan sabar Ali kan. Dia orang punya servis gila-gila tu. Kau nak buat pindah alamat, lepas tu kau tak tengok lepas tu bil jalan. Kau nak cut bil pakai online pun tak boleh. Haram jadah apa ni kan. Aku kalau sana ada port untuk Unify, aku dah buang lah Astro ni kan. Masalahnya port penuh, dia orang tak ada provide lagi. Betul lah tu. Tak ada masa PKP ada, tak ada orang pun kena bayar. Ha, tolong viral kan kan. Astro main service, boycott Astro ni. Bagi gila-gila main boycott. Company bukan Bumi Putera pun. Dia orang pun cakap orang Melayu pun tak bagus, tapi orang Melayu lagi banyak lagi kerja dengan dia kan, support dia. Ha, sebab tu dia naik. Betul, cari makan lah. Tapi betul, tu betul. Tapi bahagian sale, bahagian aja bang. Kalau macam tu dia ikut orang atas, jahanam lah orang Melayu. Tengok macam berada ni, datang semata-mata nak buang benda ni. Telefon tak boleh, bil jalan. Mana kita tak sakit hati bang. Apa ingat senang cari duit ke sekarang? Itulah jawapan daripada seller dia, dia punya juru jual. Itu je yang dia boleh jawab. Cari makan betul, kita pun tak salahkan dia. Tapi jawapan yang ada tu kita tak boleh terima. Tak boleh accept. Betul, itu betul. Tapi jawapan tu kena ada yang tu abang. Handling objection untuk customer tu abang kena bagi tahu. Macam cakap tak tahu. Tak tahu, abang pakai baju Astro. Contoh, kalau abang duduk tempat saya, abang
nak cut bil, nak pindah rumah, bil sentiasa jalan. Contoh abang kalau ada 5 orang, 6 orang anak. Saya dah email, dia tak ada reply langsung email bang. Okay, sekarang kita tengok customer survey dia jawab apa pula. Thank you.